guys. Hai. Apa hal lah nak fight you? Okay. Hari ni kita orang duduk lepak kat sini. Tempat pokok ni lepak-lepak bro. Okay. Kita orang tak tahu nak buat apa. Bosan. Kita orang rakam lah. Okay. Apa? Kita orang tak tahulah Aila besok dia datang ke kita sebab kita orang nak buat challenge. Tahu tak apa? Ramen. Sabar ya. Tetap siap. Ha, kita akan buat video ramen. Bukan ramen. Bukan ramen. Momo challenge. Bukan. Apa ni? Granny challenge. Ha, granny. Siapa yang nak granny? Siapa apa ni kan dalam Roblox siapa yang mati awal dia akan so join kita orang. Okay. Nama-nama kita orang Miyawaki Sakura 00100 kan. 10. Ha 10. Okey siapa yang nama lepas tu nama dia Don't Call Me a Noob Pro. Ha kita dia laki tau. Saya laki bukan perempuan. Yeah. Saya perempuan Miyawaki Sakura 10. Tahu tak? Dia kan dalam Bila Royal High kan? Dia macam gedik-gedik dengan saya. Tak tahulah. Taklah. Saya gedik dengan seorang tu. Nama dia Any Names. Dia suka saya. Saya pun suka dia. Piuut. Kiki. Real Mommy. Kita akan buat selfie. Ni. Sekejap. Sekejap ya. I got nervous. Oh, nak turn off dah. Nak turn off. Cuba jom, ajar saya. 1, 2, 3. Aduh. Jom buat mannequin challenge. 1, 2, 3. Kau bergerak. Okay, lain sekali. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, again. Aku kalah. Okay, kita tak tahu nak buat apa. Bosan. Lagipun dia nak dekat maghrib, tengok. Tu, nampak macam tak maghrib eh. Tapi sebenarnya maghrib. Tengok tu, macam ada. Ada hadiah. Kita orang ada hadiah. Korang. Kadang kena bagi tahu satu password. Bukan password apa pun. Password dalam survivor. Ada tak ada tak ya. Saya dah tahu dah. Okey, okey guys. Kalau korang main Roblox, kalau korang main game nama dia Survivor, saya saya nak bagi tahu satu kod dia. Nama kod dia TW33TER. Twitter. Dengar tak? Kau dengar tak? Korang dengar tak? Kenapa slow motion tadi? Okay, okay. Kita orang nak buat video. Macam ni. Okay. So, nanti kita orang bagi korang mangga. Banyak ni mangga. Ha nah, ni tengok ah. Tengok kat tata tu banyak mangga. Kalau korang nak tebang pun boleh. Oh mangga ni, mangga. Tengok mangga. Mangga mangga mangga. Ni sehan tu tenaga kita. Boleh lagi. Dia menggatal ni. So, susah nak kawan dengan dia. Dia pilih laki-laki yang handsome, bersesi, danjing. Okay. Nak gula-gula, nak slime tak? Nak. Cakap apa dulu? Kakak Ayla comel. Lagi? Kakak Ayla cantik. Lagi? Kakak Ayla. Itulah dia, perangai dia. Itulah perangai dia.
Okey. Okey, okey. Lepas tu korang kena tengok siapa yang dapat teka, dia menang. Korang tengok ke? Okey, lagi sekejap. Okey, okey. Okey. Kalau korang tahu daun ni apa, daun apa, sila subscribe. Ha, sila comment. Subscribe. Comment. Comment. Subscribe, comment. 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 Kira dah 3 tahun. Dah 3 tahun duduk kat sini nama ni. Ha, dah 3 tahun dah. Meh, kira orang tunjuk macam mana yang betul-betul. Memang sedih. Dulu cantik gila nak mampus. Cepatlah. Sekejap lah. 1, 2, 3, wada. Sorry, ada tong sampah. Okey, aku tutup. Tu. Ni ada pokok mangga ni. Tengok eh, ada benda terbang dari orang. Tengok eh. Sekarang ni mesti luruh tau. Okey, jom. So, jom. Jom kita pergi. Jom pergi. Jom kita. Kita sampai mana? Korang nak tak kita orang buat vlog? Sebab tadi mungkin kita orang pergi. Mungkin nanti kita orang pergi janda baik. Macam pergi Gilang Kawi. Atau petak. Yeah. Baru saya nak komen. Siapa lagi? Siapa muka lagi teruk? Syah. Sini jap. Sekejap ni. Okay, okay. Okay, guys. Guys. So, siapa? Siapa lagi teruk eh nanti? Syah. No. No. Siapa muka lagi hodoh? Cepat tengok. Nampak muka saya macam kecil? Okay, guys, ni kita Ailah. Jangan! Nanti orang tahu orang curi yang. Tak adalah. Korang yang curi eh. Kecil aku, fuck kau. Eh, kita orang tak bagi tahu kau. Kita orang jalan apa? Tak boleh? Tak boleh. Nothing, tak boleh. Kita orang... Kita orang duduk kat Kelantan kan? Jauh. Kita orang sebenarnya kita orang anak KL tapi kita orang duduk Kelantan. Kawe cakap bahasa Kelantan. Gapo? Keluar Elio tu. Ya awak ni cakap bahasa Kedah ke bahasa Kelantan? Aku pun tak faham. Kawe kecil Kelantan. Gapo eh? Gapo? Gapo. Buat bergodoh. Dah, jom kita buat key challenge. Okey, cepat. Tengok eh. 1, 2, 3. Cepatlah. Key, nampak. Key. Turun. Bawa lagi. Okey. Kiki, are you love me? Are you ready? Eh, tak jadi. Lagi sekali. Okey, lagi sekali. Okey. Tak apa. Cepat. Kita tunggu. Cepat. Tunggu dulu. Nampak. Hello. Yo, what's up, bro? Jom. Okay. Saya Nani. Ya, awak Nani tak? Awak Nani apa-apa tak? 1, 2, 3, go. Kiki, you Nani. Are you ready? I never ever from beside me. Cause I want you. I don't know. Yeah. Okay, bye. Bukanlah itu kita punya mak lah. Bye. Ni lah macam main sekejap. Ada kantoi. Kantoi. Korang jangan kisah tau. Bye. Subscribe, like, comment eh. Siapa lagi hodoh? Siapa lagi cantik? Okay, bye. Bye.